So, kenangan manis ketika memulakan kerjaya dalam permainan bola sepak, apa dia? Saya pakai ibu yang besar. Saya sekaki awak apa? Saya sekaki awak, saya sekaki saya, saya hijau tadi. Berapa kelas itu? Saya 9. 9? Besar lah. Dan pernah tak awak menerima, orang kata, email ataupun daripada Facebook sempat awak menjadi terkenal sempat saya kan ni? Ada mungkin nak ajak kahwin, ajak keluar, tengok wayang, ada tak? Tak ada, sebenarnya saya tak ada Facebook, tak ada sekarang saya tak boleh cakap apa sebab sekarang masih dalam perjalanan. Harap